Boo. Hai semua, selamat datang. Oh, kejap. Selamat datang ke rancangan saya iaitu cerita hantu dramatik. Kan ada mic. Kita kat sini lah. Hai semua, apa khabar sekarang? Anda sihat tak? Macam mana? Selamat kita bertemu kembali bersama saya, Kak Po. Tak nak sebut lah. Tak nak lah, pakai ni seram lah. Tutup. Okay dah, kita dah baling dia. Hai semua. Fokus. Hello. Look at you, now look at me. Okay, hai semua. Selamat kembali ke kisah seram, cerita hantu. Kisah hantu lantang, kalau nak sebut apa. Yang penting, muka pun dah seram. Okay, kali ni I nak ceritakan tentang... Oh, jap. Sebelum tu, marilah kita start mood seram kita. Okay, ready semua? Semua dah ready? Okay, tarik nafas. Lepas. Okay, so music. Kali ni I nak ceritakan kisah yang baru sangat jadi, yang fresh lagi dalam kepala otak I. Okay, kisah ni jadi time Raya Haji hari tu. Raya Haji hari tu tahun 2020. Okay, hari tu malam Khamis. Okay, benda ni jadi dekat adik I Afif dengan I. Okay, epic gila. I mean like first time I nampak adik I Afif bukan dia. Faham tak? Okay, you akan rasa seram sebab I rasa seram. I masih teringat lagi. Okay, benda ni jadi hari Khamis hari tu, malam Jumaat lah sebab Jumaat tu Hari Raya Haji. Okay, kalau perasan malam tu, siapa yang follow I dekat Twitter, I ada tweet macam I bengang tau. I bengang dengan hantu sebab dia kacau adik I. Okay, I ada tweet nanti I letak kat tepi ni, kat bawah ni, whatsoever lah. Okay, I tweet. Okay, malam tu, okay, I dah tukar arah rambut I. Cantik betul lah I malam ni. Seksi betul kat Punti. Ni kat Punti tahun 2020 yang TikTok. Eh, astaghfirullahaladzim. Eh, seram lah. Astaghfirullahaladzim. Sorry. Okay, back to the mood, to the future. Okay, I nak cerita yang hari tu, hari Khamis malam tu. Okay, cerita dia macam ni. Malam tu, I pergi lepak. Ni kat kampung tau, dekat kampung I. Okay, cerita ni masih lagi dekat kampung. Well, I balik kampung kot Raya Haji hari tu. Okay, I lepak pantai malam tu. I lepak dengan cousin I. Okay, kita lepak dekat pantai malam-malam, borak-borak, gosip. Biasalah, lama tak jumpa kan. So, kita kumpul gosip and then kita cerita. Okay, and then malam tu, I ingat lagi I lepak sampai pukul 12 tengah macam tu kan. Okay, and then I balik sebab kampung kan dalam time-time macam tu memang tak ada apa kan. Okay, lepas tu I pun balik I seorang sebab cousin I tu dia rumah lain. So I jumpa dia je. And then I balik dekat rumah nenek I balik. Lepas tu, bila I dah balik, tentu dah gelap. Memang diorang semua dah tidur. I know, I mean like memang dah gelap lah. Okay, I dah masuk, I parking. I orang last yang balik. So I kena tutup pagar. I tutup lah pagar. Bila tutup pagar, I masuk rumah, assalamualaikum. Macam biasalah, whatsoever, bagi salam semua tu kan. Okay, then I terus pergi ke dapur. Dua pakcik I tak tidur lagi dengan anak-anak dia seorang, anak buah I lah, berumur 3-1. Okay, diorang tak tidur lagi. So macam diorang tengah borak-borak. And then minum air. I pun pergilah belakang, I minum air. Apa tu yang kowe kan, lega. Sebab I haus walaupun dah lepak. Okay, so okay, I sambunglah ke depan, pergi ke ruang tamu. Kita orang kan kat kampung kan tidur kan ruang tamu yang macam bertepek-tepek-tepek, bersepah kan. Okay, adik I yang Afif ni, dia suka tidur satu tempat je. Misal adik I ni special. Okay, siapa yang tak tahu, adik I ni special. So, dia suka tidur satu tempat tu. Macam ciri-ciri autism sikit kan. Dia, kalau dia suka satu tempat tu, dia suka satu tempat tu je. Okay, so dia tidurlah kat situ. Dia tidur, tak adalah jauh sangat. Kita orang cuma dia belah sini. Kita orang macam depan sikit, depan TV. Dia dekat bahagian pintu belakang. Bukan pintu belakang lah, I mean like jauh sikit. Sikit je lah, tapi tak adalah terlampau jauh. Kita orang still boleh nampak dia. Okay, so I tidur dengan my mom semula. I satu tilam, and then my mom dengan yang lain, so satu tilam depan TV. Okay, so okay, I dah habis minum air tu, I pergilah ke depan balik. Depan tu memang dah gelap. Nenek I semua dah masuk bilik tidur. So memang yang terjaga time tu, I, pakcik I dua orang,
dengan anak dia seorang je. Okay, okay, so 4 orang yang terjaga. Okay, ingat 4 orang. Lepas tu I baringlah dekat I punya tilam. Tilam I ni tepi dinding. I suka tidur tepi dinding. Sebab apa nama tu, sebab I suka melekat. I tak bersandar, sandar dinding. Macam tu lah. And then tiap dinding tu, atas tu tingkap. Okay, okay, stay. Ingat eh, atas tu tingkap dan 4 orang terjaga. Okay, lepas tu I duduk lah, I main phone, I cuba tidur. I macam tak ngantuk sangat kan, tapi sebab dah gelap, so macam lah mata tu lama-lama jadi berat, like, jadi macam mengantuk. Okay, I scroll, pap dah 1:30. Biasalah scroll handphone, cari line dekat kampung kan. So macam dah 1:30. Bila dah 1:30, and then I pergi lah, I pandang memang rumah semua dah totally dah gelap. Okay, tadi macam lampu dapur buka lah sebab diorang lepak kat dapur. Tapi dah pukul 1:30 macam tu, sebab I main phone kan, I seorang je bercahaya. Then I pusing, I tahu pakcik I dah tidur. Pakcik I tidur belakang I, which is tilam dengan dia, dengan family dia tilam belakang kita orang. Okay, so dia memang dah tidur sebab dia berdengkur. Okay, so I tahulah, okay, semua memang tak ada orang, memang semua dah tidur. Okay, so daripada situlah bermulanya kejadian ini yang epic, yang menyeramkan lah bagi I. Tak ada ingat. Okay, lepas tu I dah main. Tiba I rasa nak terkencing. Nak terkencing bila airnya dekat belakang. So I macam tak kisahlah, tak apalah, dah biasa kan, dah besar kan. So bangunlah. Macam tak tidur lagi, macam bangunlah. Renggang-renggang sikit, tapi gelap lah, memang aku tak nampak apa. Lepas tu I bagi mata, sebab kita baru lepas tengok handphone tau. Handphone kan cahaya macam terang, terang kan, and mata kita jadi silau sikit kan. Lepas tu bila kita dah nak pergi tandas, kita letak handphone, kita pandang keadaan gelap, so mata kita pun akan jadi macam berkembang dan nak bagi adapt gelap tu kan. Macam korang lepas tengok cerita hantu ni, lepas tu korang tengok keliling lah, kan jadi macam mata korang macam nak try fokus lah. Okay, tiba-tiba terfokus nampak hantu. Takut. Okay, so Azim. Okay, lepas tu I dah letak handphone. Okay, I bangun lah pergi tandas. I lalulah tempat adik I tidur, Afif tu. Okay, tempat dia tidur betul dekat laluan yang I nak pergi bilik air tu. Tepi tu tilam dia single, tilam single je tu, tepi dinding tu. Okay, then I lalu lah nampak Afif tidur. Afif tidur macam biasa lah, dia tidur menyarap. Tentu dia tidur menyarap, macam tu menyarap lah. I nampak lah, oh, okay, macam biasa, tak ada apa, memang normal. It's a normal thing, yeah. Okay, lepas tu I pergi jalan, I pergi bilik air. Bilik air hujung dekat kampung belakang, tapi bukan kat luar. Kampung air dua bilik air lah, satu kat luar rumah, satu lagi dalam rumah. Tapi dalam rumah pun dekat belakang-belakang lah, biasa bilik air kan. Okay, lepas tu I pergi bilik air, I buang lah air kecil. I suka buka pipe air supaya bagi semeriah sikit kan. Okay, lepas tu I dah kencing. Lepas tu I dengar adik I Afif jerit kuat gila. Kuat yang I tak pernah dalam semua hidup I. Itu first time yang I dengar dia jerit kuat gila-gila. Gila papi lah. Dia macam jerit macam tu. Dia macam jerit sehabis baik. Faham tak? Baikkan lah kau tengah kencing kan. Dah sonok macam la. Lepas tu kan I macam, kenapa Afif menjerit kan? Tapi yang bestnya, I dengar bila jerit tu, I dengar macam dekat luar rumah tau. Macam dekat belakang bilik air tu. So I anggap macam, oh, setan kot kacau kot, hantu kacau kot. Saja buat. Sebab ingat tak cerita yang sebelum ni kan, I punya pakcik kan pernah kena kacau dia dengan suara adik I menjerit juga kat luar. Macam marah, tapi dia dengar macam macam tu, macam marah dekat luar rumah. Tapi padahal adik I time tu tengah tidur. Tidur sebelah I. Okay lah, siapa tahu cerita seram yang sebelum ni adalah I cerita. Okay, tapi kali ni dia jerit kuat. Kuat gila-gila. I boleh cakap kuat, sangat-sangat kuat. Lepas tu I dengar, sampai kat I dengar macam dekat luar rumah. Macam ni lah I tengah cerita, tapi I dengar dia jerit macam dekat luar rumah, dekat belakang tingkap ni dia jerit. Tapi I macam, I tentu I dengar macam, I terkejut lah kan. I macam terkejut, I takut. Macam benda tu, oh, tak apa kot, mungkin apa tu, benda kacau lah kot, tak apalah. I macam tu lah, sebab I positif lah. Maybe benda tu kat luar, tak kacau I tengah kencing. So I lantak dia lah kan, dia jerit. Tapi suara adik I itu, I terkejut lah sebab suara dia kuat gila. And dia jerit lama je. Macam tu. So I macam, weh, asal lu kan. So I macam, okay lah, dia dirus je, dia sikit, whatsoever, pump. Lepas dah pump tu, I keluar lah. Sebab I maybe ingat gangguan daripada luar je lah kan. Okay, lepas tu I keluar. Bila I keluar, I lalulah nak pergi dekat tilam I lalulah tempat yang adik I Afif tidur. Lepas tu kan, Afif tak ada dekat tempat dia tidur. Afif tak ada. Lepas tu kan I macam, mana pula Afif ni kan. Lepas tu I pandang belah kanan, sebab dia boleh tidur, tempat tidur tu belah kiri. Okay, bayangkan hallway kan. Okay, tempat tidur belah kiri, I pandang belah kiri. Pandang belah kiri tak ada. Lepas tu I pandang belah kanan Afif tengah macam ni tau.
tengah, okay, dia tengah bersila duduk kat bawah. Ini tangan dia macam ni. Dia macam merangkak, enggak, macam merangkak. Dia bersila. Sebab dia dalam satu, okay, tepi belakang tu ada buayan tau. Buayan macam alangkah buayan punjuk-unjuk anak-anak tu. Okay, kan bawah dia tu kan macam ada space petak kan. Afif dalam tu, dia duduk bersila. Lepas tu tangan dia macam ni ke depan. Macam ni. Dia menggigil. I mean like, dia macam bukan dia. Dia macam bukan dia. I takut gila-gila kot. I macam, ya Allah, apa salah adik aku ni kan. Dia bersila and then dia duduk macam ni. Dia bongkokkan badan dia macam tu. Dia macam, macam orang tengah, faham tak? Something like, macam mana aku nak tunjuk lah, alah whatsoever lah. Kau bayangkan orang tengah bersila, bersila duduk. Okay, lepas tu tiba-tiba dia bend badan dia ke depan, tangan dia macam ni. Lepas tu menggigil macam ni. Lepas tu kan, I macam terkejut lah kan. Eh, astaghfirullahaladzim, kenapa adik aku nak panggil Afif, Afif kan? Lepas tu I takut, I risau sebab I ingat dia kena sawan ke apa ke kan. Tiba-tiba tak, tiba-tiba dah lah menjerit. So maknanya jerit tu memang dia lah. Lepas tu macam ni dia pergi seberang, I mean like, daripada tilam dia, and then dia boleh duduk bersila macam tu, macam tu kan. Lepas tu kan, I takut, I risau sebab macam kena sawan ke apa yang kita ni lah kan. Lepas tu I angkat lah dia. Tangan dia keras gila. Tangan dia kuat macam tengah genggam something, tengah macam ni. Lepas tu, I angkat dia, I pandang muka dia. Mata dia macam ni tau. Macam ni. Dia macam tengah menggigil macam tu. Ay, ya Allah, I takut gila-gila. I tak first time dalam hidup I takut macam tu. Sebab adik I kan, I risau gila tau. Lepas tu, I angkat dia, I pandang dia. Mata dia macam tu. Lepas tu, dia jerit lagi. Dia jerit macam, wah. Macam tu macam marah tau. Tapi dia jerit tu macam, tapi suara dia lah, bukan suara orang lain lah. Suara dia, tapi suara yang dia jerit sehabisnya. Faham tak? Wah, di dalam, suara dalam. Hai. Lepas tu I macam tak boleh jadi. I pergi, I tinggalkan dia kejap. I nak pergi ambil handphone sebab I nak suluh flashlight. Sebab tak nampak, gelap bunguk. Gelap gila. Lepas tu I macam, okay, I pergi. Bila I dah angkat yang dia macam tu, I angkat dia sikit, dia jerit yang kali kedua tu. Lepas tu my mum, Asfa. Asfa, kenapa tu Afif kan? My mum baru sedar. Okay, I terus pergi dekat my mum. Sebab tilam I kan kat sebelah tilam dia kan. Okay, then I ambil handphone, I buka flashlight, I suluh my mum. So my mum kata, kenapa Asfa? Kenapa Afif tu kan? Lepas tu I cakap macam ni. Sini cak. Sini jelas sebab I tak nak cakap apa-apa kan. I tak nak lah. I tak nak kecohkan suasana rumah tu whatsoever tau. I macam, tapi I takut. I macam takut and speechless and tak tahu apa jadi sebab adik. I tak pernah nampak adik I macam tu. Aku bersila and dia macam tengah macam tu tau. Lepas tu, bila my mom, I suluh my mom, macam, mama, sini jap mama. Tengok tu, I bangun. So my mom, kenapa? So cakap, bangun je lah sini kan. Lepas tu adik I yang perempuan tu bangun sekali, dia tengok. Okay, dia tengok. Lepas tu I suluh je Afif. Afif terbaring tau. Tapi dekat tempat, bukan tempat tidur, tempat yang I nampak dia macam tu tadi, dia terbaring. Dia terbaring macam lemah gila. Lain, bayangkan I nampak macam tu. Bila I suluh untuk my mom tengok, dia terbaring. Dia baring, tangan dia macam ni, dia baring. Tapi dalam petak yang buayan tu. Kalau ala whatsoever lah, kalau faham je lah. Tapi dalam satu tempat je lah, dia tak berubah. Dalam satu macam, ada 4 segi. Okay, dalam 4 segi tu, dia baring, kepala dia dekat tiang buayan tu. Macam tu. Saya macam, kenapa tu? Macam, kita Afif lah. Tadi, I tak cakap lah. Saya pergilah, I pergi. And then adik I lembik gila, macam lemah. Dia macam bangun macam lembik macam tu kan. I risau lah apa-apa kan, tapi dia macam macam tu, dia macam biasa. Dia macam biasa balik, tapi dah kat dia lemah. Okay, lepas tu, I macam, Mira pergi ambil baju kan, sebab dia tak pakai baju. So dia sejuk ke, I suruh ambil, adik I pergi ambil baju. So adik I pun penakut. Lepas tu nenek I pula bangun. Nenek I bangun, dia kata kenapa Afif jerit tadi kan. Lepas tu, nenek I macam pakai tongkat. So dia macam jalan, ini kenapa tu kan. Sebab nenek I dengar Afif jerit. And then nenek I terkejut sampai menggigil. Bayangkan kuat dia macam mana, sampai nenek I menggigil. Nenek I cakap, tak tahu nenek macam ada benda kacau Afif lah kan. Lepas tu nenek kata, ada lah tu nenek. Lepas tu my mom macam angkat Afif tu. Tapi dia macam, itu dia lah. Yang time my mom semula sedar, itu adalah Afif yang I kenal. Okay, time I nampak tu bukan Afif yang I kenal. Takut pula sebab dia tengah tidur tu. Jadi balik kan, tak tahu nak buat apa. Okay, lepas tu
I mean like bila my mom ni, so macam dia angkat macam Afif macam duduk kejap, and then I angkat tilam Afif tu pergi ke sebelah tilam my mom, tilam kita orang lah kan. Okay, sebab dia memang tak suka, dia memang tak kan, mesti orang cakap macam kenapa tak bagi tidur sekali, sebab dia memang jenis yang kalau suka tempat tu memang suka tempat tu, kau paksa lah dia macam ni, dia akan tidur juga situ. Itu memang kalau dah, kalau special kan, kalau macam apa tu, macam perangai my mom kata tu ciri-ciri autism, autism sikit lah. So my, macam adik I memang kalau dia suka situ, suka situ je, itulah tempat dia, macam biasalah. Okay, lepas tu I dah tarik tilam, and then adik I macam tak bangun pun, dia jalan macam dia jalan, dia merangkak dalam keadaan lemah. Tapi dia lah, dia macam merangkak and then dia baring. Lemah gila, I pernah nampak macam dia lemah. Dia macam boleh lepas lawan, faham tak? Boleh lepas lawan dia lemah. Dia lemah lah, pakai baju tidur. And then okay, keadaan macam dah biasa balik, tak habis lagi tau. Okay, lepas tu I pun macam I tak sedap hati. Weh, literally hati I terus takut. Kau yang keperasaan tu, yang kau nampak adik kau macam tu, kau rasa takut, kau rasa kesian, kau rasa marah. Lepas tu kau rasa macam gigit-gigit, and then kau tak tahu nak buat apa. Faham tak? Happy tak adalah, tak ada masanya nak happy. Semua perasaan kau selalu happy. Kecewa pun ada juga time tu sikit lah, dalam 20% kot. Tak tahu, tak ingat balik lah. Fokus. Okay, lepas tu okay, dah habis semua tu, then I baring kat tempat I, and then my mom dengan adik-adik I semua, and then Afif. Okay, Afif tepi my mom lah kan. And then my mom bacakan lah ayat kursi dekat dia, and then tiup satu badan dia. My mom kata dah baca berpuluh-puluh kali ayat kursi lah kan. Lepas tu bila dah baring, I ingat keadaan dah habis, I baring lah. Macam biasa I try untuk tidur, I pula tak boleh tidur. Okay, lepas tu tiba my mom, "Asfa, ni Afif bangun balik." So adik I bangun balik tau. Adik I macam merangkak, and then dia pergi ke arah yang tempat dia tidur tu, and then dia duduk. Dia duduk situ. Dia cakap, "Afif, sini tidur mai. I suruh lah dia. Sini tidur." Tak nak, dia nak tidur situ jugalah. Lepas tu I cakap dengan my mom. Pasal my mom kata, "Tak apa, angkat je tilam tu, letak balik." Sebab my mom dah baca ayat kursi, dia tiup-tiup kat badan dia berpuluh kali kan. So I macam, okey lah, pasal I ambil gambar. I ambil gambar dia dalam keadaan duduk tu. Okay, gambar dia ni. Okay, gambar dia yang duduk tu adik I. Okay, yang ada kerusi tepi tu, itulah tempat dia tidur. Sebabkan I dah alihkan tilam tu, I letak kerusi ke tu, sebab I tak nak benda lain duduk situ, faham kan? Okay, so lepas tu dia dah pergi situ balik, dan I tariklah tilam dia dekat tempat kerusi yang korang tengok tu, kerusi hujung yang kecil tu. Okay, dia suka tidur tepi tu. Yang tu lah laluan I pergi, apa nama tu? I pergi bilik I tu, and then buayan tu lah yang pas segi dalam tu lah yang dia merangkak. I mean like dia macam tu, dalam buayan tu, bawah tu, korang nampak kan? Okay, lepas tu okay, I takut gambar tu. Okay, ingat I takut gambar tu, malam tu I guna flash, terang kan? Flash I, biasalah. Okay, lepas tu Apa tadi, ke mana tadi? Okay, lepas tu I dah ambil gambar, dia duduk je dekat situ. Okay, I macam dah pergi tidur. Okay, and then dia pergi tidur dekat tempat dia macam biasa. Okay, literally macam biasa. Lepas tu I pula kena kacau, ya? Okay, yang lagi dramatiknya, tau tak apa, time jadi tu, baru hujan. Wajah hujan tu macam Hujan-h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 ujan
Aku macam sentuh kan. Lepas tu dengan cahaya-cahaya kilat, tak ada gurunya. Tak ke lagi dramatik situasi tu? Iya. Okay, lepas tu then adik saya dah tidur kat tempat dia. Saya pula tidur kat tempat saya, which is kat tempat saya kan, yang sebelah. Ingat kan saya cakap tadi, saya tidur sebelah dinding, ada tingkap. Okay, lepas tu kan dalam keadaan tu, keadaan hujan. Okay, bila dalam keadaan hujan, lepas tu hujan pun hujan yang rencananya hujan macam mula lebat. Tak lebat sangat, macam biasa-biasa sederhana. And then macam dah slow-slow sikit renyah-renyah, tapi still lah dengan bunyi macam hujan jatuh kat bumbung, tuk-tuk-tuk macam tu kan. Okay, lepas tu dalam 2:30 nak aku 3 macam tu, I tak boleh tidur. I terbunuh. Sebab bayangkan lah benda tu baru jadi kot. And then kau rasa macam, macam tak percaya benda tu jadi depan mata. Sebab no percaya, tapi jadi dekat adik kau. And then adik kau bukanlah adik kau malam tu. Faham tak? Adik kau bukan adik kau. Habis adik siapa? Tak tahulah. Okay, lepas tu apa nama tu? Okay, I baring, I tak boleh tidur. Lepas tu kan, I dengar dekat sebelah I tidur ni. Sini, oh my god, macam ni lah situasi dia. Okay, nampak tak tepi ni tingkap kan? Okay, I tidur bawah ni. Okay, time tu hujan. Lepas tu, I dengar bunyi orang macam lari setempat dekat sebelah I, dekat luar tingkap. Kan I basah kan? So macam, I macam dengar orang lari setempat. Bayangkan you lari setempat, and then atas air. Cok, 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 macam tu. Kuat gila. Gila punya kuat, macam cok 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 cok. I macam astagfirullahaladzim, macam punya apa pula tu kan. Lepas tu keluarkan airport, pasang kat telinga. Tak nak dengar. Okay, lepas tu I baca ayat kursi, I baca doa tidur. Tidur back,
tidur. Okay, lepas tu esoknya kan Pak rasa macam gelap. Eh, aku punya ni nak habis ke? Jat, lighting macam nak habis je ni. Okay, sambung. Okay, lepas tu bila dah pagi tu, I ceritalah dekat semualah dari rumah tu apa jadi. And then memang cakap nenek, sebab malam tu yang jadi saksi is I nampak dia macam tu. And then my mum, nenek I, sebab tapi diorang nampak yang Afif, adik I Afif tu dah okey lah. Well, I nampak benda. Weh, kalau lah I boleh ambil, tak nak lah ambil gambar. Kalau lah I boleh, tak nak lah, takut lah. Tak nak lah sebab adik I kan. And then like macam seram gila. Okay, lepas tu yang bestnya kan, yang bestnya, rupanya malam tu semua dengar adik I jerit tau. Semua dengar adik I jerit. Tapi diorang kata diorang dengar macam dalam mimpi. Faham tak? Diorang dengar macam adik I tu jerit tapi dalam mimpi. Sedangkan benda tu betul. Yang dengar betul-betul dengar adik I jerit is I dengan nenek I je. Itu pelik gila sampai sekarang. Sebab yang ni upaya my mom pun dengar. Oh, jerit tu Afif ke? Kenapa dengar macam dalam mimpi? Even I punya makcik, I punya pakcik semua dengar. Sebab ramai, semua balik kampung kan. And then mainkan semua tu boleh dengar dalam mimpi. Kecuali pakcik I yang tak dengar apa-apa. Sebab dia berdengkur je, tak ingat. Dia je. Lepas tu yang lain semua ingat mimpi. Lepas tu dia cerita lah. Lepas tu I pun cerita lah malam apa yang jadi dekat diorang pagi. Pagi raya ke, kita tengah makan lemang, makan ketupat, lontong semua kan. Semua berkumpul kat dapur ramai. And then cerita lah apa jadi kan. Lepas tu diorang kata kan adik I kan macam special. So maybe lah like, ada benda jaga ke apa ke, kita tak tahulah kan. Wallahualam lah. So diorang kata benda tu macam kacau adik I. And then adik I macam berlawan. Faham tak? Macam dia ada benda, and then ada benda daripada luar datang. So kau bergaduh. So maknanya time I nampak dia tengah macam tu, itu bukan dia. Weh, takutlah ya Allah, meremang. Astaghfirullahaladzim. Aku perlukan lampu. Takutlah. Kejap lah I nak buka lampu sebab saya macam seram. Kejap. Ni matahari ni. Okay, sabar kita sikit. Sebab suri lah, I rasa macam seram sangat. Sebab I masih ingat lagi yang jadi tu kan. Terus urin je. Ya Allah. Kejap, I rasa macam meremang. Sebab malam tu kiranya yang I nampak tu bukan adik I lah. Faham tak? Bukan adik I. Sebab dia tengah macam tu. Weh, tapi scary gila. Badan dia keras tau. Badan dia I keras sangat-sangat kan. Lepas tu mata dia tutup. Lepas tu dia macam gigit kan macam ni. Wahai masya ya Allah, malam tu bukan adik I. Lepas tu I pula angkat Afif. Tak kebut. Tapi tak apa lah. So macam atuk I cakap kan, atuk I kata tak, atuk I cakap apa, kenapa kau tak kejut atuk? Pasal macam atuk, kenapa atuk tak bangun? Nenek I bangun tau. Tapi menggigil nenek I terkejut. Bayangkan betapa kuatnya adik I jerit tu. Tak habis lagi. Okay, lepas tu ada cerita. So diorang kata macam maybe sebab memang like, bila cakap macam berlawan tu macam logik lah. Adik I tu jerit. And then like, dia jadi macam bukan dia. Macam maybe ada benda kacau dia tidur malam tu kan. Lepas tu I macam, wih gila. Ni paling latest lah. Jadi ni paling terlatest. Lala, aku punya mask apa tu cair ya, sebab panas sangat dia. Lampu ni dah macam lampu, aku dah jadi macam ayam dekat the chicken rice shop yang tergantung tu. Ni lah sebab lampu urin. Okay, astaghfirullahaladzim. Lepas tu I ingat tak gambar I tunjuk tadi tu. Okay, I tunjuk dekat kawan I yang boleh nampak. Okay, faham tak? Okay, dia boleh nampak, kawan I ni dia boleh nampak. Memang dijap dia dah terbuka lah. Okay, so apa tu, I tunjuk kat dia. I nak minta tolong sebab I macam kesian kat adik I kan. Tu yang I tweet malam tu, I jadi marah kot sebab kesian kot Afif. Adik I yang special ni tak ada cakap apa, kau kena kacau. I jadi marah lah dengan hantu tu. Kau pasal kacau adik aku? Ha? Kau pasal lah? Nak aduh ke? Macam tu. Tapi I jadi macam tu lah, tak macam beremosi sikit lah malam tu sebab I macam takut. Bayangkan benda tu jadi, kau jadi bodoh, tak tahu nak buat apa. Macam, so macam pergi ambil handphone tu je aku punya tu. Okay, whatsoever lah. Sebab I panggil lah my mom. Sebab my mom time I angkat adik I tu, my mom dah cakap, Asfah kenapa tu? So I tidur kat my mom. I bagi tu senyap. Macam tu kan. Aku tak tahu kenapa lah, aku tak auzubillah kimina syaitan. Mana tahu jadi dramatik lagi dah, jadi tanah kubur. Okay, lepas tu apa tadi? Okay. Lepas tu I tunjuk lah gambar tu dekat kawan I yang boleh nampak tu tau. Okay, lepas tu tau tak ada cakap apa. First dia ni kata belakang rumah tu hutan ke atau ada rumah lain. Lepas tu I cakap lah ada rumah lain. I tak cakap hutan, I cakap I macam betul lah belakang rumah I, rumah kampung I ada orang, ada rumah lain tapi tak ada duduk.
Lepas tu dia kata, oh ya ke? Lepas tu tak dia nampak apa dalam gambar tu. Tak tahulah kalau korang boleh nampak, yang mana boleh nampak tengok video ni gambar tadi. Saya tak tahulah, saya tak tahu sebab saya tak boleh nampak. Okay, dia kata dalam video tu ada seekor jin. Tapi jin dari hutan. Okay, jin dari hutan. Ada seekor je. Dia macam besar. And then dia menyerupai muka. Muka dia hodoh. Muka dia hodoh macam, faham tak? Faham kan? Okay, muka dia macam tu. So, maknanya jin tu keluar masuk. Dia kata jin tu memang keluar masuk rumah tu. So macam, what the hell? Macam ni kau tahu kan? Maybe like dia belajar ke, tak tahu. No, dia faham. Dia biasalah aku benda-benda ni. So macam, I macam, weh, takut gila. Takut gila kot. I mean like, dia kata seko je. Dalam gambar tu lah. Ada muka hodoh. And then like, ada seko. Macam badan lelaki. Weh! Meremang aku lah. Dekat lagi lah lampu ni. Takut pula. Okay, lepas tu, lawanya. Okay, lepas balik. Okay, lepas tu, bila I dah cakap tu, I cakap lah, I tunjuklah dekat, betul kita orang punya lah, ramai-ramai lah, pakcik-pakcik I, dekat atuk-atuk I semua. Lepas tu, atuk I kata, ni dekat tepi ni, dekat tepi kan, okay, ni rumah, mana, belakang tu rumah orang. Okay, belah tepi tu yang, apa tu yang, ingat tak I cerita ada harimau, saka harimau, tanah orang lain yang jaga. Okay, itu dulu semak-semak. And then, itu dulu macam hutan semua, tapi dah tak ada, ada terbang lah. So, macam jadi kawasan lapang lah. So, atuk I kata, memang daripada tepi ni, memang daripada tepi ni, dia sekadar datang kan. Lepas tu, rumah tu pula dah lama tak, apa tu, tak tabur garam. Tak pagar lah, something like that, macam tu lah kan, tak pagar. Okay, lepas tu, bila ada cerita, atuk ai cakap macam tu semua-semua. Okay, then malam tu atuk ai tabur garam. Style gila atuk ai tabur. Atuk ai beli 5 kilo garam. Lepas tu kan, kita maghrib kot, maghrib. Nampak lah atuk ai kat luar kan. Dengan rokoknya kat sini. Tabur sekeliling rumah dengan bergayanya. Oh, style lah atuk ai. Tabur garam pun bergaya. Saya suka atuk saya. Idola. Okay, lepas tu. Okay, tu je lah cerita dia. I mean like, tapi tu je lah. So, maknanya maybe like, malam tu ada benda kacau adik I lah kan. And then adik I pula, tak tahulah dia ada orang jaga. Takutlah I dah tidur sebelah ni. Oh, tak ada. Dia normal. Dia dah tidur. So, macam ada benda jaga dia. Maybe like, apa-apa ke. Tak tahulah. Benda baik kot. Tapi jin baik lah kot. Tak tahulah. Okay, so. Malam tu kiranya macam ada benda kacau lah dekat dedik. Maybe kacau dia kot. And then lawan kat, I don't know. Lepas tu macam dia berlawan. So that, sebab tu yang dia lemah. Faham tak? Faham tak? Macam make sense kan? Dia macam penat-penat berlawan. And then dia macam dah menang. So, macam lalat atroman tu. Tining. Lemah. So tentu dia tidur. Lepas tu, bila atuk air dah pagar rumah semua tu. And then baru okay. Sebab apa tu, tak ada cerita. Kita semua cerita lah. Lala dah bila dah cerita. Buka cerita satu cerita tu. Dah semua cerita tu. Dah zaman dulu lah. Apalah. Atuk air kata. Tapi atuk air kata memang daripada sebelah tu. Daripada tanah yang kosong tu kan. Memang daripada situ lah. Dia datang kacau kot. So atuk air malam tu tabur lah garam. Bila tabur garam tu. Hari Jumaat malam tu lah dia tabur garam. Jumaat malam Sabtu. Kan. Okay, and then. Lepas tu esok kan harinya. Air kat kampung lama. 5 hari ke 4 hari. Tak adalah benda buruk yang jadi. So far okay je, adik apa macam biasa balik. Esoknya macam biasa tak apa jadi kan. So memang macam malam tu like, bagi I macam scary. And macam first time I nampak adik I macam tu. So benda tu I rasa macam kesian. Sebab and then nasib baik tak ada apa-apa buruk jadi dekat adik I. Macam sakit ke apa tu, macam apa-apa ke kan. Nasib baiklah dia okey je. Ya Allah, risau. Terima kasih minta lindung lah kan. Okay, marilah kita semua berdoa agak-agak kita semua dilindungi daripada benda-benda jahat yang tak guna tu kan. Marah lah. Kita marah dia balik. Okay, so okay, sampai situ sajalah cerita hantu kita pada kali ni. Macam epic kan. I macam tak percaya benda ni jadi tau. Macam bila fikir-fikir macam menipu je. Tapi macam scary. Takut tak lah. Campur-campur lah dalam otak saya. Sebab saya nampak adik saya macam tu. Saya tak kisah kalau benda tu macam lelai. Macam saya cerita yang kena, saya kena kacau sebelum ni kan. Macam biasa itu saya yang kena kacau. Tapi ni adik saya. And then saya nampak adik saya bukan dia. Memang seram siot. Yang penting saya cantik malam ni. Okay, so terima kasih kerana menonton saya punya episod seram pada kali ini. Yang memang fresh lah like, jadi saya nak cerita kat sini supaya nanti bila-bila saya dah lupa. Nanti saya refer kat sini. Bila kawan-kawan saya kata, wih, sini adik kau tu cuba cerita. Tak payah, tengok YouTube je, senang. Senang kan? Seorang buat sekali. Okay, so terima kasih kerana menonton. And kita jumpa lagi di kisah seram yang akan datang. Janganlah akan datang, tak nak lah kena kacau lagi. Kisah seram yang lain. Yang lain. Jangan lupa subscribe dan jangan lupa like. Okay, bye.
Eh, terikot pula lah. Thank you for watching guys. And jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye-bye.